Pernah tak korang tertanya kenapa kita selalu batuk kering sesama bila kita berada di rumah? Udara yang kering menyebabkan tekak dan hidung rasa tak selesa, dan habuk, alergik ataupun kulat dalam udara boleh menyebabkan restum ataupun batuk yang semakin teruk. Sebab itulah kita perlukan Home HP750. Ia adalah 2-in-1 air purifier and humidifier untuk membersihkan udara dan kekalkan kelembapan di rumah anda supaya boleh bernafas lebih segar dan lega. Yang bestnya, dia dilengkapi dengan HEPA filter. Dia mampu menapis habuk, debu dan juga bakteria. Kalau nak tahu lebih lanjut pasal penapis HEPA, korang boleh komen dekat bawah dan kita akan cerita dalam video seterusnya. Jangan lupa follow, like and share video ni. Jumpa lagi.